perkara ini belum pernah berlaku sepanjang ingatan saya di Parlimen Malaysia, di mana satu ordinance ataupun akta dibawa di mahkamah dan minta mahkamah untuk mengesyarkan bahawa ianya unconstitutional. Selepas itu pula ada perkara seperti begini. Jadi apabila saya membuat rujukan kepada parlimen-parlimen di luar sana, terutama dalam Commonwealth, saya baca iskemi, saya baca authority, buku-buku daripada lain, lepas itu saya baca presiden dari mana-mana. Jadi saya dapat satu authority daripada practice Parliament of India, the biggest democracy in the world. Saya baca apa yang disebut dalam buku ini. Nama buku ialah Practice and Procedure of Parliament di Lok Sabha. Ini apa yang dia kata mengenai dengan subjudice. The role of subjudice cannot stand in the way of legislation. Where legislation has to be brought, the lawmaking has to be done, the role of subjudice does not apply. Sebab dia ialah, if the role of subjudice were to be made applicable to the legislation, it would not only make legislature subordinate to the courts in that matter, but would make enactments impossible because numerous cases concerning a large number of statutes await adjudication at all times in one court or the other. Maksudnya di sini ialah, apabila sesuatu rang undang-undang dibawa di parlimen dan subjudice itu kita gunakan supaya rang undang-undang itu tidak dibahas, apapun merit court case itu, implikasi yang jelas ialah seolah-olah parlimen itu pula bertanggung jawab kepada kuasa lain di luar, sedangkan parlimen mempunyai kuasa mutlak mutamad untuk membuat rang undang-undang. Kedua, kalau parlimen yang diwakili oleh wakil-wakil rakyat yang berkhidmat untuk rakyat ini pada sesuatu ketika mendapati bahawa satu rang undang-undang itu didapati tidak menurut perlembagaan atas sebab-sebab tertentu, parlimen juga boleh mengumbar lagi satu rang undang-undang untuk mengatasi apa yang disebut oleh mahkamah tidak konstitusional. Jadi dalam soal ini saya benar-benar ambil perhatian apa yang disebut oleh Pucung, karena itu adalah soal subjudice yang belum pernah kita handle di Dewan Rakyat ini. Jadi kalau secara